you oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah tajuk uh, kami pada hari ini ialah pengaruh media sosial terhadap masyarakat. Terlebih dahulu izinkan saya uh, membaca pengenalan. Uh, media, uh, media sosial jadi saluran dalam kamus seluruh sebagai pelbagai perantaran satu saluran komunikasi yang dapat menyampaikan maklumat kepada orang ramai dalam masa yang cepat. Pada masa kini, secara keseluruhannya, media sosial mempunyai tempat di setiap pekerjaan tanpa menyeria usia tua dan muda. Anak kecil seawal usia enam bulan telah pun didedahkan dengan penggunaan media sosial. Malah, ada juga yang membaru lahir juga diperkenalkan melalui media sosial kerana ia menjadi satu trend dalam kalangan masyarakat dalam zaman moden ini sedangkan mereka ini masih belum mengerti kebaikan dan keburukan media sosial. Jika mahu semua tentang hal ehwadinya, maklumat segala dihujung dari sejarah awal media masa diperkenalkan pada tahun 1978. Papan Bulutin adalah merupakan aplikasi terawal keluar berfungsi untuk memuat turun maklumat dan komunikasi melalui surat elektronik dalam penyebaran data kepada masyarakat. Friendster dan MySpace adalah antara jaringan sosial yang dicipta awal untuk perhubungan sosial yang menggambarkan masyarakat sosial sebelum wujudnya Facebook, Twitter dan Instagram. Aplikasi, aplikasi-aplikasi itu lebih moden dan diperbaiki sejajar dengan perkembangan teknologi serta diperbaharui dalam tahap keberkasan dan dan berfokus bukan sahaja dalam hubungan semasa manusia malam dalam bidang perniagaan Realitinya, apa saja yang dicipta mengikut arus kemodenan tentu ada kesan dan pengaruh kepada masyarakat kesan yang muncul banyak memberikan impak kepada pengguna sama ada kebaikan maupun keburukan. Okay, izinkan saya untuk memberi keterangan tentang pengaruh media sosial terhadap masyarakat. Perkenalan dengan lebih ramai orang, media sosial telah memberi impak yang besar kepada kehidupan kita. Ia telah mengubah cara kita berkomunikasi dan hubungan antara kita. Walau bagaimanapun, media sosial juga mempunyai kesan positif yang besar kepada individu seperti perkenalan, dan membuat kawan baru, menemui hobi dan minat baru dan banyak lagi. Media sosial juga memungkinkan seorang individu untuk untuk berkomunikasi dan berkawan dari negara yang berbeza dan mengembangkan hubungan. Platform dan jana pendapatan. Di samping mengisi masa lapang, ada juga setengah orang yang turut membuat bisnes membuat promosi melalui media sosial seperti Facebook, Instagram, TikTok dan sebagainya. Mereka juga dapat menjadikan laman sesawang sosial tersebut sebagai alternatif untuk menambahkan pendapatan bulanan mereka. Sekiranya dulu peng pengiklanan di televisyen atau papan tanda di jalan raya boleh mencecah ribuan ringgit, tetapi kemudahan teknologi hari ini hendaklah dimanfaatkan sepenuhnya. Kan media sosial sememangnya tidak dinafikan kebaikan dalam penggunaan media sosial dapat dilihat pada masa kini. Kebaikan media sosial paling utama adalah peranti terbaik dalam pendidikan. Segala maklumat dan topik hanya perlu dicari pada hujung jari dan memudahkan para pelajar untuk mendapatkan maklumat, jawapan dan mengumpulkan idea dalam menyiapkan kerja sekolah dan projek sekolah. Ini dapat mengurangkan beban guru dan ilmu dan bukan semata-mata diperoleh dalam sekolah saja. Malah, para pengajar boleh mengajar di mana jua asalkan ada di putar internet di antara pengajar dan pelajar. Media sosial ternyata menjadi alat perangkan terpenting ketika seluruh dunia dilanda pandemik COVID-19 kerana pelajar dapat meneruskan pembelajaran walaupun terpaksa kuarantin di rumah pada tahun 2020 tanpa perlu turun ke sekolah. Pandemik COVID-19 seperti yang kita tahu pada masa pandemik pergerakan semua masyarakat adalah terhad dan semua pengangkutan adalah terjejas. Tanpa media sosial kita tidak akan tahu akan kewujudan penyebaran virus COVID-19 dan bersyukur dengan adanya media sosial berita virus COVID-19 yang membunuh banyak nyawa ini telah tersebar dengan pantas. Ini sedikit sebanyak membantu kita sama-sama berwaspada dan berhati-hati dan dalam kehidupan seharian serta memberi kita ilmu bagaimana untuk mengelakkan virus ini promosi produk perniagaan. Salah satu kebaikan media sosial yang dapat kita lihat juga adalah ia dapat memanfaatkan syarikat dalam mempromosikan produk mereka. Promosi adalah salah satu langkah penting dalam meningkatkan keuntungan dalam perniagaan. Media sosial menjadi platform dalam talian untuk memberikan maklumat serta melariskan jualan produk. Semestinya kita tahu pada dewasa kini, banyak sangat produk yang dicita malah bersaing antara satu sama lain. Oleh itu, media sosial oleh itu media sosial telah menjadi yang penting dalam perikanan bagi menjadikan perkenaan perkenalan produk itu. Oleh itu, media sosial menjadi yang paling penting dalam empat iklan bagi menyediakan perkenalan produk itu. Peluang anak muda, media sosial juga memberi peluang kepada anak muda untuk membina dan menunjukkan bakat secara percuma. Misalnya, mereka dapat membuat video kebolehan menyanyi seperti menyanyi, memasak, menghasilkan kraft tangan dan sebagainya. Malah ada yang mendapatkan tawaran pekerjaan jika video mereka menarik minat oleh pencari bakat seperti yang ada syarat. Selain itu, sebagai pengguna media sosial, kita dapat mengikuti, mengikuti ...pengembangan dunia dari segi sosial, imej dan fesyen serta berita yang berlaku di seluruh dunia. Namun begitu, pengaruh media sosial turut memberikan kesan negatif terhadap masyarakat. Salah satu dari kesan negatif tersebut ialah ketagihan dan masa terbuang. Penggunaan media sosial yang berlebihan boleh menyebabkan ketagihan di mana individu menghabiskan... ...berjam-jam di platform sosial tanpa sebarang produktiviti yang bermakna ia boleh menjejaskan kerja perhubungan sosial dan kualiti hidup keseluruhan. Selain itu, kesihatan mental menurun juga menjadi punca utama kepada masalah ini. Media sosial sering menjadi sumber perbandingan sosial yang tidak sehat. Melihat kehidupan orang lain yang kelihatan sempurna boleh membuatkan seseorang berasa rendah diri, kebimbangan atau kemurungan. Selain itu, boleh saya pada kritikan yang tidak membina juga memburukkan kesihatan mental. Penyebab Penyebaran berita palsu dan maklumat salah Media sosial telah menjadi saluran utama penyebaran maklumat salah Berita palsu dan teori konspirasi sering menjadi tulang Mempengaruhi pendapat umum malah boleh mencetuskan ketegangan sosial atau konflik politik Pengasingan sosial Walaupun media sosial membolehkan orang ramai berhubung dengan lebih ramai Terdapat kecenderungan bahawa hubungan ini tidak begitu mendalam atau memuaskan Sangat orang mungkin berasa lebih sunyi walaupun mempunyai ramai rakan di platform digital. Kualiti komunikasi menurun. Interaksi di media sosial selalu lebih diangkal dan tidak mencerminkan sepenuhnya emosi atau niat seseorang. Ini boleh mengurangkan keupayaan seseorang individu untuk berkomunikasi secara berkesan dalam kehidupan sebenar. Eksploitasi data dan privasi banyak platform media sosial mengumpul data peribadi pengguna untuk tujuan pengiklanan dan analitik. Ini menimbulkan isu mengenai privasi dan cara data boleh disalahgunakan. Pengaruh negatif media sosial memerlukan kesedaran dan pengusaha yang bijak agar orang ramai dapat menggunakan secara positif dan seimbang. Pertama sekali, ketagihan media sosial merupakan kesan negatif yang sangat ketara. Ramai dalam kita terlalu asyik melalui media sosial sehingga mengabaikan tanggungjawab harian. Misalnya, pelajar menghabiskan banyak masa dengan telefon bimbit sehingga lupa untuk membuat kerja sekolah. Ini bukan sahaja membazirkan masa, tapi juga menjejaskan prestasi akademik mereka. Selain itu, media sosial juga boleh mengganggu kesihatan mental. Pengguna yang sering membandingkan kehidupan mereka dengan kehidupan orang lain dalam media sosial akan mudah merasa rendah diri dan tertekan. Mereka merasakan hidup mereka tidak sehebat atau secantik apa yang dipaparkan oleh orang lain. Situasi ini boleh menyebabkan kemurungan dan tekanan emosi yang sangat serius. Seterusnya, penyebaran maklumat palsu atau berita tidak sahih juga merupakan satu lagi kesan negatif media sosial. Dalam dunia digital, sesiapa sahaja yang boleh menyebarkan maklumat tanpa pengesahan, hal ini menyebabkan berita palsu mudah tersebar, mencetuskan kekeliruan dan panik dalam kalangan masyarakat. Sebagai contoh, berita palsu mengenai wabak penyakit boleh menyebabkan orang lain mengambil tindakan yang salah. Selain itu, buli cyber atau cyberbullying juga semakin berleluasa di media sosial. Ada segelintir pengguna yang mengambil kesempatan untuk menghina, mengajak atau mengubur orang lain secara terbuka. Masa buli cyber biasanya mengalami tekanan perasaan yang teruk dan ada yang sehingga bertindak luar kawalan seperti mencederakan diri sendiri. Bukan itu sahaja, gangguan privasi juga semakin memimbangkan. Ramai pengguna tanpa sedar mendedahkan maklumat peribadi seperti nombor telefon, alamat rumah dan lokasi semasa di media sosial. Maklumat ini boleh disalahgunakan oleh pihak tidak bertanggungjawab untuk tujuan penipuan atau pencurian identiti. Akhir sekali, media sosial mengurangkan interaksi sosial secara bersemuka. Masyarakat ter terutamanya golongan muda. Tibalah -tiba kita ke hujung video ini. Secara ringkasnya, media sosial memberikan kesan dan pengaruh baik serta buruk kepada masyarakat pada masa kini. Setiap penggunaan media sosial mempunyai tanggungjawab masing-masing dalam mengaplikasikan penggunaan media sosial dengan cara tersendiri. Gunakan kemudahan ini secara seimbang, baik dari segi akademik, fizikal atau mental dan tidak berlebihan sehingga memudaratkan diri. Media sosial adalah tanggungjawab semua. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.